kalau saya faham perkara ni, saya rasa saya boleh bawa tim saya pergi jauh. Okay, nama saya Zubaidah Mehdi Hanafi daripada company Zubaidah Maju Resources. Yang sangat interesting adalah development team lah. Sebab saya nak bina team yang dalam bisnes saya ni, saya nak bina kerjaya team saya. Maksudnya saya tak nak just hire diorang. Contoh bahagian operasi ni saya tak nak ada orang ditakut yang lama. Saya nak bina kerjaya diorang. Maksudnya diorang ada tahap diorang, KPI diorang dah sampai, saya nak naikkan pangkat diorang sebab saya nak membantu bina kerjaya sebenarnya dekat dalam company. Bagi saya, benda ni lah benda paling utama yang setiap syarikat perlu ada, perlu susun. Sebabnya bagi saya, selagi saya tak susun perkara ini, saya faham finance adalah penting, sales marketing adalah penting. Tapi kalau itu sahaja yang meletup dalam syarikat tapi dokumentasi dan di belakang ni macam goyah, saya tak rasa benda tu boleh berlari. Salah satunya sebab tawaran lah. Tawaran daripada tuan lah, tawaran harga tu bagi saya tak masuk akal. Tak masuk akal lah. Tapi rugilah kalau saya tak grab benda tu. Tapi dalam masa yang sama, saya tertarik dengan yang penghujung tadi. Bila mana ada salah satu daripada mungkin student Tuan Hisham yang sharekan win diorang berkenaan tu. Saya yakin sebenarnya diorang pun sama juga situasi sebelum tu macam saya. Kalau dia berpeluang, yes of course. Sebab penyusunan company yang dah terabur dalam masa 10 tahun ni macam tu. Jadinya tu saya kata saya perlu HR ni adalah perkara yang sangat penting yang perlu saya dalami lagi. Saya dapat tangkap benda tu sebab benda tu adalah apa yang dah saya rasa yang saya perlu ubah. Jadinya bila Tuan dengan Puan Salwa terangkan beberapa perkara tadi, saya macam benda tu zap dia masuk sebab benda tu terkena pada diri saya sendiri. Jadinya tu benda tu senang lah, mudah lah saya tangkap. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Tuan Hisham sebab beri saya peluang untuk mementorkan Tuan. Saya nak cari value sebenarnya dalam bina team. So, kanlah pakai HR boleh bantu saya. Saya bagi bimbingan.